Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tajuk pembentangan saya ialah memahami kecenderungan dan motivasi pelajar pra-universiti terhadap matematik. Sebagai pengenalan, partisipan bagi kajian saya ialah pelajar program pra-universiti Asasi Pintar di Universiti Kebangsaan Malaysia. Pelajar Asasi Pintar ni adalah terdiri daripada pelajar bekas pelajar Kolej Permata Pintar dan juga pelajar daripada sekolah-sekolah menengah di seluruh Malaysia. Dalam kursus dalam program Asasi Pintar, pelajar mempelajari dua kursus matematik dan satu kursus statistik di sepanjang pengajian. Dua kursus matematik pula adalah mirip dengan kursus calculus di universiti. Okay, sebabkan pelajar adalah bekas pelajar sekolah menengah, pelajar Asasi Pintar adalah bekas pelajar sekolah menengah, maka pengalaman pembelajaran di sekolah dijadikan alasan untuk mempelajari kursus-kursus matematik dalam program pra-universiti Asasi Pintar ini. Okay, oleh kerana pengalaman pembelajaran yang berbeza di sekolah, maka mereka mempunyai persepsi yang berbeza terhadap kursus matematik yang dipelajari semasa program Asasi Pintar. Okay, jadi tujuan kajian ini adalah untuk memahami kecenderungan dan motivasi pelajar terhadap matematik. Maklumat ini berguna kepada tenaga pengajar tentang keberkesanan kurikulum matematik program Asasi Pintar dalam menyediakan pelajar menghadapi kursus matematik di peringkat yang lebih tinggi. Soalan kajian adalah, adakah pelajar merancang untuk mengambil lebih banyak kursus matematik pada masa hadapan? Yang kedua, adakah pelajar cenderung untuk mendalami matematik pada masa hadapan? Yang ketiga, apakah kandungan matematik yang disukai oleh pelajar? Dan yang keempat, apakah persepsi pelajar terhadap motivasi mereka dalam mempelajari matematik? Kajian ini berbentuk deskriptif dijalankan ke atas pelajar program pra-universiti Asasi Pintar sesi akademik 2023-2024 di Universiti Kebangsaan Malaysia. Okay, borang soal selidik dibuat dalam Google Form diedarkan kepada semua pelajar melalui email dan telegram pada pertengahan semester kedua. Pada ketika ini, pelajar telah mempelajari kursus penakluran mantik pada semester pertama dan telah mengambil peperiksaan pertengahan semester bagi kursus calculus vektor pada semester kedua. Selepas 2 minggu, 58 pelajar telah volunteer setelah sukarela memberi respon kepada soal selidik ini. Item borang soal selidik telah diadaptasi daripada Clean Toast 2012 dan Glyn Tasuk Shirazi and Brickman 2007. Okay, ini adalah dapatan kajian saya. Soalan ada dapatan kajian ini dibentangkan mengikut soalan kajian. Soalan kajian pertama, adakah pelajar merancang untuk mengambil lebih banyak matematik pada masa hadapan? Berdasarkan respon pelajar terhadap soalan kajian ini, 39.7% daripada mereka memilih ya, manakala 60.3% memilih tidak. Ini menunjukkan bahawa kebanyakan pelajar tidak merancang untuk mengambil lebih banyak kursus matematik pada masa hadapan. Soalan kajian kedua, adakah pelajar cenderung untuk mendalami matematik pada masa hadapan? Okey, so untuk soalan kajian ini, saya telah menyediakan dua item. Okey, daripada item yang pertama, okey, jadual satu. Ini adalah respon pelajar bagi item pada masa hadapan. Saya lebih suka memilih bidang pengajian yang mempunyai okey banyak kursus matematik 19%, sedikit kursus matematik 67.2%. Tiada kursus matematik 8.6%, saya tidak tahu 5.2%. So daripada respon pelajar didapati bahawa kebanyakan pelajar lebih suka bidang pengajian yang mempunyai sedikit kursus matematik. Okey, seterusnya dalam jadual 2, ini adalah respon pelajar bagi item sekiranya saya mendapat maklumat bahawa apa sahaja bidang pengajian pada masa hadapan melibatkan lebih banyak matematik daripada apa yang saya fikir, maka respon saya akan berasa gembira 25.9%. Saya tidak peduli 56.9%. Saya akan berasa sedih 17.2%.
Okay. Jadi kebanyakan pelajar tidak peduli tentang item ini. Maknanya mereka tidak peduli pun adakah pendapat mereka bahawa bidang pengajian masa hadapan lebih banyak matematik atau tidak. Mereka tidak peduli. Okay, so kesimpulannya daripada soalan kajian kedua, terdapat sebilangan kecil pelajar cenderung untuk mendalami matematik pada masa hadapan, manakala sebahagian besar pula mereka tidak cenderung ke arah matematik. Soalan kajian ketiga, apakah kandungan matematik yang disukai oleh pelajar? Okay, untuk yang ini, saya menyediakan satu item, iaitu sekiranya saya memilih bidang pengajian yang melibatkan matematik, saya lebih suka okay. Respon pelajar, kandungan matematik biasa yang saya pelajari sebelum ini 22.4%, kandungan matematik baru yang tidak pernah saya pelajari sebelum ini 8.6%, campuran kandungan matematik yang biasa dan baru 67.2%, saya tidak tahu 1.7%. So, ini bermakna kebanyakan pelajar lebih suka campuran kandungan matematik yang biasa dan baharu, iaitu 100% yang memberi respon adalah 7.2%. Okay, jadi bagi menjawab soalan kajian ini, didapati bahawa kandungan matematik yang disukai oleh kebanyakan pelajar tidak boleh lari daripada konsep yang biasa dipelajari dan dicampur dengan konsep yang baru. Seterusnya, soalan kajian 4, apakah persepsi pelajar terhadap motivasi mereka dalam mempelajari matematik? Okay, so untuk persepsi pelajar ni, saya menyediakan beberapa item di dalam jadual jadual 4. Saya suka belajar matematik, 81% bersetuju, bakinya tidak bersetuju. Matematik yang saya pelajari lebih penting daripada grade yang saya terima. Kebanyakannya bersetuju, 58.6%. Pembelajaran matematik menarik 87.9%, bersetuju. Memahami matematik memberi rasa kepuasan kepada saya 98.3%, bersetuju. Saya suka matematik kerana dia mencabar 77.6%. Ketika menjawab soalan peperiksaan atau kuis matematik, saya suka melakukan yang lebih baik pada rakan lain 81%, bersetuju. Mendapat grade matematik yang bagus adalah penting bagi saya 89.7%, bersetuju. Saya fikir pembelajaran matematik akan membantu saya mendapat pekerjaan yang baik 93.1%. Saya fikir grade matematik akan memberi kesan kepada keseluruhan PNGK saya, iaitu 100%, bersetuju. Saya fikir pembelajaran matematik akan membantu saya dalam berjaya 96.6%, bersetuju. Okay, daripada dapatan kajian, dapati bahawa pelajar mempunyai persepsi yang positif terhadap motivasi mereka dalam mempelajari matematik. Hal ini mungkin disebabkan pelajar menyedari bahawa grade matematik akan memberi kesan kepada PNGK mereka. Kesimpulan daripada kajian ini adalah kecenderungan pelajar terhadap matematik adalah rendah, namun persepsi pelajar terhadap motivasi mereka adalah positif. Hanya sebahagian kecil pelajar cenderung untuk mendalami matematik pada masa hadapan. Kebanyakan pelajar menyedari kepentingan matematik meskipun sebilangan mereka tidak suka dengan cabaran dalam matematik dan memahami matematik tidak memberi kepuasan kepada diri. Ini secara tidak langsung menunjukkan bahawa pelajar yang kurang kecenderungan dan kurang pemotivasi dalam matematik terpaksa membuat penyesuaian dengan berkonfrontasi dengan diri untuk berfikiran positif demi meningkatkan pencapaian mereka dalam matematik. Justru boleh dikatakan bahawa pengalaman pembelajaran matematik yang diperoleh oleh pelajar program asas pintar mencabar keupayaan mental dan kebolehan pelajar untuk membuat penyesuaian diri. Ini saja pembentangan saya. Terima kasih.